Ada betul? Ada tak? Tak air mah. Tak payah. Tak payah lah, kasih itu air, ha? Air itu kasih turun harga sudah. Itu api kasih turun harga. Kalau ini kedai kopi ya, satu hari mau untung satu ratus lah. Lancar dia boleh untung. Tadi orang makan lah. Why no? Why no? Jual mahal. RM9. Chicken, babi jual RM9. Saya tanya, ayam RM7.50. Satu cawan macam RM7.50. Barang-barang naik. Ling Wai kata, dekat Melaka dia cakap, Cai Pei Fong Chong Xie, oh Citi, kalau kau kerajaan, kita barang-barang semua turun. Turun pada otak kau ada turun. Saya ambil anak, cucu, beli susu satu tin, Dumai pun mahu RM120 lah, insyaAllah lah. I is a Chinese Malaysia, not in China one. Local Malaysia one ni orang. Understand or not? Saya ada bapa lah, cucu 10 lah, anak 5, menantu 5. Tapi, barang-barang naik tu tolong fikir. Lu jangan ingat tu sudah YB. Jadi gaji 7,000, 8,000. Diam-diam dia ya. Every man take the government money. Anwar bukan tak baik. Anwar datang saya punya rumah ceremah tu tahu tak? 3.5 acre saya kasih sama dia ceremah. 3.5 acre go to Malaysia. I give them one whole day. Dato' Sri Anwar Ibrahim, Samso Iskandar, Khalid Jaafar, itu jam. Menteri. Come to my house, what? Kalau sudah menang, tak ada kenal kita lagi.